Macam yang kita tahu, perkhidmatan Netflix ni dia ada subgenre filem dan rancangan yang khusus. Perasan tak selalunya kan Netflix akan suggestkan dekat kita filem ataupun genre yang berkaitan dengan kita selalu tengok. Contoh kalau kita 2-3 kali tengok cerita crime, bila kita open tu dia akan suggestkan lah kat kita beberapa list cerita yang bergenrekan yang sama. Sebab apa dia macam tu? Okay, semua ni adalah berdasarkan algoritma Netflix. So mereka ni nak kumpul data tentang filem ataupun rancangan yang selalu ditonton oleh pengguna. Dekat Netflix Malaysia sahaja ada lebih 5,000 kandungan cerita yang ada banyak sangat genre. Dari seram sampai kalah ke dokumentari. Tapi kan kadang-kadang kalau kita on Netflix tu selalu keluar genre yang sama je. Kadang-kadang tu bosan jugalah sebab kita pun nak tengok cerita ataupun TV show yang genre yang lain. So macam mana kita nak cari drama atau movie genre yang lain tanpa kita tahu tajuk dia? Kalau apa nak tahu, sebenarnya Netflix ni dia ada kod rahsia yang boleh kita guna untuk cari filem dan rancangan TV ikut kategori. Sebagai contoh, kalau kita nak tengok filem seram, kita boleh tengok list cerita seram dekat Netflix guna kod carian 8195. So nanti dia akan keluarlah pelbagai jenis cerita seram dan pilihlah yang mana nak tengok. Terdapat 227 subkategori daripada Netflix yang mudah untuk kita akses. List dia memang panjang sangat, so Azwar ada senaraikan pada akhir video ni. Hampa boleh tengok genre mana yang peminat dan take note. Tapi macam mana nak cari guna kod ni? Ha, ada orang cakap masukkan saja kod dekat ruangan search Netflix dan dia akan terus keluar. Boleh juga macam tu, tapi kandungan tu akan bercampur. Dia tak naik semua pun. Contohnya macam ni. Azwar search untuk cerita zombie guna kod 75405 dekat ruangan search Netflix. Nampak tak kandungan dia akan bercampur? Ada genre zombie dan ada juga diselitkan genre-genre yang lain. Jadi, apa cara yang paling senang nak akses? Mudah je, kita pakai link ni. Okey, link ni Azwar ada letak dekat bahagian description, so hampa boleh tengok kat situ. Tapi nak bagi tahu, link yang Azwar sediakan ni kita boleh guna untuk PC dan laptop saja tau. Untuk phone dan juga dekat TV ada cara yang lain. Okey, jom Azwar nak tunjuk macam mana kita nak akses pakai link ni. Okey, first kali ialah tekan link tu, lepas tu dekat bahagian belakang dia ada tulis masukkan number. So, dekat bahagian belakang ni hampa boleh gantikan masukkan number ni dengan kod genre Netflix yang hampa nak tengok. Lepas tu, ha, dah keluar dah list cerita-cerita yang berkaitanlah dengan yang hampa nak tengok tu. Kalau untuk phone dan TV, dia agak susah sikit untuk masukkan kod. Tapi jangan risau, ada caranya. First kali hampa boleh guna Google Chrome ataupun mana-mana pelayar web dekat phone dan taipkan link ni. Okey, lepas dah type link ni, dia akan pergi kat satu laman web Netflix. So dekat situ hampa boleh pilihlah mana-mana kod genre yang hampa nak tengok dan dia akan terus automatik buka aplikasi Netflix. Ha, senang kan? So lepas ni kalau nak tengok Netflix, hampa boleh refer kod yang Azwar sediakan pada akhir video ni. Okey, selamat menonton. Bye.